Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Makan malam kita dengan ikan ni. Kita ada nasi dah bagi. Kita nak cuba. Macam mana tu? Penting kan? Keindahan kehijauan, cantiknya bunga ni. Oh, naughty. Takut. What's this? Tengoklah kita makan apa ni. Nasi minyak. Nasi minyak Australia. Ada pula ayam kurma. Kurma ayam. Sedapnya. Ada kentang. Ada ayam. Sedap. Lepas tu ada ikan pari bakar. Ni. Budu. Nasi burger. Budu. Ha, budu ketereh. Gitu budu. Siapa kata susah nak makanan Malaysia ni ha. Sini boleh makan. Ada cili padi lagi. Pukul habis eh. Jangan makan hati eh. Yang kata-kata Sajat nanti rindu lah makanan Malaysia. Sorry, sini ada ons. Makan dulu.